Terima kasih, Tan Sri yang dipertua. Dikemukakan soalan saya nombor 5. Terima kasih kepada Puan Khairiyah, yang berhormat Senator Puan Khairiyah yang bertanyakan soalan Tan Sri yang dipertua. Data bilangan calon yang gagal dalam mata pelajaran sejarah dan bahasa Melayu atau kedua-duanya sekali di seluruh negara pada tahun 2014 adalah seramai 68,120 orang Untuk maklumat yang berhormat Mulai tahun 2014 Kementerian Pendidikan Malaysia Telah menawarkan peperiksaan SPM ulangan Kertas Sejarah Dalam bulan Julai Sekian terima kasih Soalan tambahan Hajah Karia um, Soalan tambahan saya Ada beberapa Saya harap boleh jawab Uh, uh, pertamanya, uh, apakah kerajaan mengkaji keberkesanan pewajiban subjek sejarah ini adakah telah mencapai matlamat yang digariskan semenjak ianya dilaksanakan pada tahun 2013 Dan uh, yang keduanya, jika dilihat kepada sijil SPM yang dipaparkan adalah subjek lulus subjek gagal tidak dipaparkan dan uh, saya kira boleh uh, saya ingin mencadangkan sekiranya kerajaan boleh mengkaji uh, adakah lebih mesra pelajar sekiranya subjek yang diambil walaupun gagal turut dinyatakan sebagai suatu pengiktirafan bahawa subjek tersebut pernah dipelajari tidak dinafikan terus di dalam sijil menyatakan tidak tidak dinyatakan langsung bahawa subjek itu telah diambil dan Adakah kerajaan tidak berhasrat untuk menjadikan subjek agama dan sivik sebagai subjek wajib lulus? Memandangkan saya kira masalah sosial yang semakin berterusan tanpa ada penyelesaian itu saja. Sekian terima kasih. Terima kasih. Yang berhormat Senator atas soalan tambahan. Yang pertamanya kalau kita melihat kepada kesan apabila kita mewajibkan subjek sejarah untuk lulus supaya mendapat sijil uh, pelajaran Malaysia setelah kita mewajibkannya uh, bilangan kelulusan <coughs> keseluruhan dalam subjek sejarah telah bertambah. Saya bagi contoh eh kita bagi figure jumlah mereka yang lulus dalam subjek sejarah dalam tahun 2014 adalah seramai 13.2% eh uh, di 2013 seramai 12.7% yang uh, yang tadi yang gagal eh yang gagal 13.2% tahun 2014 tahun 2013 12.7%. Ini sejak kita mewajibkan subjek sejarah itu wajib lulus. Dan sebelum itu, tahun 2012, jumlah yang gagal adalah sebanyak 19%. Uh, maka, jelas apabila kita mewajibkan subjek sejarah untuk lulus, maka lebih ramai yang memfokuskan kepada subjek sejarah. Dan dengan itu, kita melihat bahawa kewajipan itu membantu kepada pelajar-pelajar uh, kita untuk lebih fokus kepada pembelajaran dalam subjek sejarah yang akan membawa kesan terhadap pengenalan kepada subjek sejarah tanah air kita dan juga semangat patriotisme di kalangan murid-murid kita. Dan cadangan supaya subjek yang diambil tetapi gagal turut disertakan dalam sijil itu saya boleh bawa balik untuk berbincang di dalam kementerian tentang subjek agama sivik untuk menjadikan subjek lulus. Uh, untuk maklumat uh, Dewan yang mulia ini sebelum ini pun Kementerian bercadang untuk mewajibkan supaya bahasa Inggeris itu lulus. Tetapi kita melihat kepada uh, sumber ataupun angka-angka sebelum ini sekiranya sekiranya kita mewajibkan subjek bahasa Inggeris makin lebih ramai lagi yang tidak akan berap, uh, boleh memperolehi CJ uh, pelajaran Malaysia. Uh, tetapi kalau sekiranya kita memasukkan kepada subjek lain seperti Sivik Moral. Contohnya kalau ada cadangan pula nak masukkan sains dan matematik sebagai subjek teras untuk lulus. Kalau begitu uh, tak habislah kepada senarai uh, subjek yang perlu wajib lulus. Maka setakat itu uh, bah, subjek bahasa Melayu dan subjek bahasa sejarahlah yang akan diwajibkan lulus untuk SPM. Sekian, terima kasih. Ya, silakan Dato' Suaimi. Soalan tambahan kedua. Terima kasih Tan Sri Tan Sri izinkan saya untuk membawa satu perkara yang saya rasa relevant kepada semua Senator pada hari ini sebelum saya bertanya kepada soalan tambahan. Terima kasih, Tan Sri. Malaysia kini telah mengeluarkan satu kenyataan berbunyi berikut: Not a single Barisan Nasional Senator was present at a planned briefing on the National Security Council bill that was held in Parliament yesterday. National Human Rights Society Hakam President Ambiga Srinivasan said the absence of all the 55 Barisan National Senators was a sign that they were afraid to face the rakyat. Ini satu pembohongan yang nyata, dan Sri. Semalam, nombor satu, kita tak dapat jemputan langsung. Kalau dapat jemputan, kita tetap pergi. Kita akan bersama. Tapi tak ada jemputan, nombor satu. Nombor dua, kita ada taklimat daripada MKN semalam. Jadi ini satu pembohongan fitnah yang nyata. Tan Sri, jadi saya minta kalau boleh, semua senator pada hari ini, kita membuat satu kenyataan berhubung dengan... Uh, kenyataan yang dibuat oleh Malaysia Kini hari ini uh, uh, Tan Sri Terima kasih Soalan saya Semangat dah naik sikit Soalan lain pula Ya Muhammad Sebagai respon saya akan buat kenyataan kemudian nanti Terima kasih Terima kasih Tan Sri uh, Soalan saya kepada Yang Berhormat Menteri uh, Kita melihat Fakta sejarah ini telah diputar belitkan Oleh pihak pembangkang Khusus Saya nak sebut nama Yang Berhormat Muhammad, Muhammad Sabu semasa menjadi ahli parlimen telah pun memutar belitkan sejarah bahawa komunis ini adalah pejuang kemerdekaan. Dan ini masih dibawa oleh pelajar-pelajar kita khususnya pelajar-pelajar di peringkat tinggi. Jadi apakah tindakan kementerian dalam memulihkan isu putar belit yang dibuat oleh pihak pembangkang ini? Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Tan Sui yang dipertua walaupun soalan tambahan itu tak terkaitan dengan soalan asal tetapi saya boleh menjawab uh, untuk Kementerian Pendidikan Malaysia isu yang dibawa oleh uh, Mak Sabu itu adalah isu politik di luar daripada mata pelajaran sejarah Malaysia maka di bawah jagaan kurikulum sejarah di uh, Kementerian kita masih mengikut fakta-fakta sejarah yang tertera di dalam buku-buku teks kita Ti kita tidak mengubah kerana adanya cadangan ataupun pandangan di luar politik di sana. Maka di bawah jagaan kita murid-murid pelajar-pelajar kita masih mengikut curriculum standard yang sedia ada. Sekian terima kasih. Terima kasih, Muhammad.